Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Apa khabar warga Kasar yang saya kasih sekalian? Salam sejahtera kepada semua dan kita harap mudah-mudahan dalam situasi COVID-19 yang masih melanda negara dan kita bertugas daripada rumah masing-masing sebahagian besar kita, pastikan bahawa tugas tanggungjawab kita laksanakan dengan sebaik mungkin. Walaupun mungkin suasana kerja tak sama dengan waktu di pejabat, tapi apa yang penting ialah waktu-waktu kita bekerja, kita harus bekerja dengan sebaik mungkin, dengan semampu mungkin yang mampu kita laksanakan. Kerana dalam situasi yang ada ini, walaupun kita tahu bebanan tugas kita makin banyak, tanggungjawab kita besar, tetapi menjaga kesihatan itu menjadi keutamaan kita. Keselamatan nyawa menjadi keutamaan. Maka oleh kerana itu dalam situasi yang ada hari ini, maka sahabat-sahabat petugas-petugas, pegawai kaki tangan, kasar yang terpaksa bertugas di lapangan, berhati-hati. Semoga Allah Ta'ala pelihara kita semua. Pastikan kita jaga SOP yang telah ditentukan. Di samping kita minta perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semoga kita semua selamat pergi bekerja, bertugas. Kadang-kadang berjumpa pegang tu pegang ini, dan kita tak tahu, pastikan kita sanitize tangan kita sebelum kita balik rumah. Dan bila sampai rumah, sebelum masuk rumah, pastikan kita basuh tangan kita. Pastikan semua kita jaga, sebab kita tak mahu, kita dalam kepala kita ni kita minta supaya tak berlaku, tapi kita tak tahu kalau tangan kita ada virus yang lekat dalam kita balik basuh, supaya bila kita masuk rumah, kita jumpa isteri, jumpa anak-anak kita, mudah-mudahan mereka semua dipelihara. Pakaian kita pakai keluar, yang berjumpa orang ramai, pastikan balik kita letakkan, kita basuh terus. Jangan kita dengan pakaian tu kita ambil anak, kita dukung anak kita jumpa isteri kita dan seumpama dengan pakaian tersebut, kita tak tahu sama ada mungkin pada pakaian kita ada virus tersebut atau pada tangan kita dan seumpamanya. Sama juga face mask yang kita pakai. Kadang-kadang bila kita dah keluar banyak tempat yang kita keluar dan kita bergaul dengan orang ramai yang saya tak langsung waktu bekerja, walaupun dalam tempoh yang COVID ni, tapi masing-masing kita ada petugas-petugas barisan hadapan sebagai contoh. Pihak penguatkuasa terpaksa kita turun ke lapangan, maka pastikan bahawa face mask kita bila kita lupuh dengan sebaik mungkin. Pastikan tali getah tu kita cabut, kita putuskan. Jangan kita biar begitu nanti dia hanyut, sangkut sana sini, memudaratkan alam sekitar, sungai dan seumpamanya, longkang kita. Dan paling bahaya sekali ialah kena pada binatang-binatang yang lemah, yang kadang-kadang sangkut getah tu pada kepala dia, kepada kaki, pada tubuh dia. Dan kita jaga semua perkara ini. Tuan-tuan sekalian, saya nak balik kepada rakan-rakan kita untuk sama-sama kita mengambil suatu hadis Nabi SAW. Suatu hadis pada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, ada 3 golongan kata Rasulullah yang Allah tidak bercakap dengan nanti di akhirat. Allah tak pandang dengan pandangan rahmat Allah Ta'ala, dan Allah tidak ampun dosa dia. Na'udzubillah min zalik. Kata Nabi SAW, 3 golongan, salah satu la yukallimuhumullah yaumal qiyamah. Allah tak bercakap dengan dia nanti di hari akhirat. Maknanya kalau Tuhan tak bercakap, tak beri rahmat sebagainya, tak nak bercakap dengan dia, ini kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat tinggi. Wala yanzur ilaihim, Allah tak tengok pun dia dengan pandangan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Wala yuzakkihim, Allah Taala tidak bersihkan dia, berarti Allah tak ampun dosa dia. Walahum azabun alim, mereka tu diazab dengan azab yang sangat pedih. Tiga golongan. Yang pertama kata Nabi SAW, rajulun ala fadli ma'in bil falati yamnuhu min ibni sabil. Yang pertama, orang ada air. Orang yang ada lebihan air, tapi dia tak bagi air itu pada orang yang perlu. Tuan-tuan sekalian, air, api, pada rumput ini benda yang awam, public punya. Maka dalam Islam, air ini merupakan salah satu elemen yang paling penting. Kalau kita ada air, tiba-tiba ada orang lalu musafir. Dalam hadis ni, Ibnu Sabil makna orang dalam musafir lah, kebetulan keputusan habis bekalan air. Maka dia tak nak bagi air tersebut kepada orang yang minta merayu-rayu. Ini tak sepatut berlaku. Dan kita boleh kiaskan pada benda lain. Orang yang tengah perlu, kita ada, kita bagilah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah akan tolong kita bila kita tolong saudara kita. Yang pertama, Nabi kata orang yang ada kelebihan air dalam hadis ni, tapi dia tak bagi pada orang berhajat. Satu, Allah tak tengok dia nanti di akhirat. Allah tak ampun dosa dia. Allah Ta'ala tidak akan bercakap dengan dia. Yang kedua, kata Nabi SAW, seorang yang warajulun baya'a rajulun
Ya, seorang yang laki-laki yang menjual barang dagangan, maka dia iklan barangan dia, dia beritahu bahawa dia bersumpah dengan barangan dia ni konon dapat hadap, dia beli dengan harga begini dapat untung sikit dan sebagainya. Ni iklan-iklan yang tak betul ya. Dalam dagangan ni pun dalam Islam, kita iklan biar betul. Jangan iklan melampau-lampau lebih daripada apa yang sepatutnya. Bila orang beri tiba-tiba tak berlaku sebagaimana yang kita iklan. Ya, sekarang ni kadang-kadang bungkusan tu jauh lebih hebat daripada konten dalam barangan tersebut. Iklan yang lebih-lebih tak boleh. Ya. Iklan sebagaimana barangan tak apa. Tapi jangan kita iklan lebih-lebih daripada apa yang real, yang sebenar. Akhirnya orang beli bukan kerana barangan itu, tapi kerana iklan yang itu. Dalam hadis yang berkata, dia sanggup bersumpah. Kononnya dapat untung sikit je. Saya untung RM2 je. Ya. Ada orang kadang-kadang bila terbilang, dia datang beritahu, saya beli harga dengan RM50, saya jual RM55. Untuk RM5 je. Padahal dia bohong. Kita pembeli, kita tak nak tahu berapa harga dia beli. Itu urusan dia. Tapi kadang-kadang dia bersumpah, wallahi demi Allah. Ya, demi Allah saya beli dengan harga ni, saya untung RM2 je. Ada yang kata saya untung RM3 je. Betul ke untung RM3? Ya. Pembeli tak nak tahu berapa untung. Pembeli hanya minta tawar harga murah sikit. Nak bagi, tak bagi tak apa. Tapi jangan sumpah dengan sumpah palsu. Jangan kita bersumpah guna nama Allah, kononnya kita dapat harga sekian-sekian, untung sikit. Ambil simpati pada pembeli. Nabi kata Allah tak tengok nanti di akhirat. Allah tidak akan bercakap dengan dia, Allah tidak akan ampun dosa dia. Jadi sebahagian di antara peniaga, kadang-kadang iklan melampau-lampau barangan yang bukan real. Ya, tapi kita beritahu, boleh tengok. Sebab yang penting, pembeli redha, kita jual pun seronok. Ya, keberkatan akan berlaku bila kita berurusan dengan manusia. Orang yang kita urus tu dapat dengan baik. Kita yang urusan dia pun kita seronok. Ya. Sebab tu dipesan, kalau kita balas, kalau kita bos, kita balas pekerja kita, memang kita boleh menang, tapi hubungan kita dah tak baik dengan dia. Kalau kita pekerja, kalau kita ada kedai, tokek kedai, kita balas dengan pelanggan kita hilang pelanggan kita. Ya. Kalau kita imam, kita balas dengan makmum kita, walaupun kita imam tu, ialah besarlah. Tapi kita akan hubungan tak baik. Ya. Selepas tu hubungan dah tak dia baik, tidak macam dulu. Ya. Walaupun kita maafkan dia, dia maafkan kita, tapi dah ada parut. Maka kan itu kita jaga. Ya, tambah-tambah kalau kita lihat dalam sejarah Islam, ya, dalam bab jual beli ni sangat hati-hati supaya kita tidak bersumpah dengan sumpah palsu untuk semata-mata menarik pelanggan untuk beli barangan kita. Ya. Dan dalam fenomena yang hari ni, online business ni, ya, banyak kes order barang lain sampai barang lain. Ya, iklan ni macam-macam, iklannya cantik sampai-sampai tiba-tiba tidak sebagaimana yang diiklankan, ya, tidak sebagaimana yang betul. Jadi ini menyebabkan berlaku kemudaratan, berlaku bukan lagi rahmat tapi kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, yang ketiga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah seseorang yang bai'ah, janji setia untuk patuh pada seorang pimpinan, maka bila pimpinan tu baik dengan dia, dia taat. Bila pimpinan tak bagi apa dia nak, maka dia durhaka, dia melawan. Maka ini termasuk 3 golongan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat. Kita taat pada pimpinan. Ya, siapa sekali kita pemimpin, suami pimpinan bagi isteri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu kata Nabi pemimpin. Semua kita pemimpin. Ya, pemimpin atasan, bawahan, hatta kita pemimpin bagi keluarga kita. Anak isteri kita juga, kita juga pemimpin. Maka setiap pemimpin akan ditanya oleh Allah Ta'ala yang bawah pimpinan dia. Maka orang yang ditaati, kita taat dalam perkara yang baik, ma'ruf. Ya, la ta'ati li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Jangan kamu taat pada mana-mana makhluk yang durhaka pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang maksiat pada Allah. Maka as-sam'u wa ta'atu haqqan 'alal mar'i muslim fi ma ahabba aw kariha. Ya, taat itu satu kewajipan sama ada kamu suka tak suka. Ya, memang kadang-kadang bila bos arah kita benda yang kita tak suka, kita buat pun tak seronok, tapi kita kena taat. Ya, sebenarnya kita yang kena kontrol jiwa kita, emosi kita. Ya, sebab kalau kita boleh fikir positif, sesuatu dalam konteks positif, kita rasa lega. Ya, tapi kalau kita tengok semua negatif, tengok benda dalam pemikiran negatif, ya, payahlah, tak boleh buatlah, susahlah, masalahlah, takutlah. Kalau kita dah start negative thinking, akhirnya semua yang hasil itu akan jadi negatif. Tapi kalau kita start fikir positif, insya-Allah boleh. Oh, boleh buat. Ini bagus. Ini baik. Ini pengalaman bagus, berguna. Dan kalau kita fikir dalam konteks positif, dia akan jadi seronok, dia akan jadi positif. Sebagai contoh, ya, dalam hidup kita ni ada benda yang baru kita belajar setiap hari.
Ya. Hatta orang sesat jalan pun ilmu. Ya. Sesat jalan. Kalau tak sesat kita tahu, oh di sini rupanya. Dengan sebab sesat kita tahu bangunan tu di situ, jalan situ. Ya. Tapi sesat sekali lah, jangan sesat 4-5 kali, itu teruklah. Ya. Jadi sesat ni ilmu. Hatta apa yang kita tengok. Sebab tu Imam Ghazali menasihatkan kita 3 perkara. Kalau kamu nak jadi insan yang baik, hendaklah kamu cari 3 perkara. Pertama, cari guru yang mursyid. Wa irsyadu ustazih. Ya, cari guru yang mursyid. Kata Imam Ghazali, yakni guru yang nampak keselemahan kita, kekurangan kita, dia tegur kita, nasihatkan kita, direct atau indirect. Ini. Tapi kata Imam Ghazali, aku yakin kamu payah dapat ni. Ya, zaman dia pun payah, apalagi zaman kita nak cari guru yang mursyid ni, guru yang tengok kita, dia nampak kelemahan kita, dia tegur kita kerana iman pada Allah, payah. Kata Imam Ghazali, kalau kamu tak dapat yang pertama, kamu cari yang kedua. Apa yang kedua? Yang kedua, kamu cari sahabat yang baik, yang bila kamu lupa pada Allah, dia boleh ingatkan kamu. Bila kamu lalai, maka dia peringatkan kamu. Ya, masuk waktu semayang, dia ingatkan kita. Dia tegur kita nasihat yang baik. Ini sahabat dunia akhirat. Ya, jadi, kata Imam Ghazali, dapatkan kedua. Cari sahabat yang baik, yang boleh tegur bila kita buat salah, yang kita boleh ingatkan kita bila kita lupa. Khairul ashabi man iza zakarallahu anaka wa iza nasita zakaraka, kata Nabi sallallahu. Yang ketiga, kata Imam Ghazali, yang kedua ni pun aku yakin kan payah dapat. Payah dapat. Yang ketiga, yang tak berhajat pada guru, tak berhajat pada kawan, apa dia? Buka telinga, buka mata. Bila orang cerita kebaikan, berazamlah untuk buat. Bila kita dengar ada keburukan, berazamlah untuk kita tinggal dan doa pada Allah. Sama kita baca Quran. Setiap kali kita baca Quran, bila jumpa ayat cerita baik-baik, doa hati Allah, biarlah aku jadi sebahagian dia orang yang melakukan kebaikan. Bila kita baca ayat Quran berhubung dengan azab, takut dan amar Allah Ta'ala, minta, ya Allah, lindung aku daripada apa yang Allah Ta'ala sebut. Ya, jadi setiap kali kita baca, sama juga kita pandu kereta, tengok accident, ya Allah, lindung aku daripada kemalangan. Ya, bila tengok orang baik, Allah selamatkan, ya Allah. Jadi kita doakan dan kita sentiasa berusaha menjadikan orang terbaik. Jadi sahabat-sahabat sekalian, tuan-tuan semua, para kaki tangan kasar yang saya kasih sekalian, mudah-mudahan kita sentiasa dalam keberkatan, bekerja dengan baik sebaik mungkin, dapat rezeki yang halal untuk keluarga, untuk anak-anak kita. Mudah-mudahan anak-anak kita dia anak yang soleh, dan kita dapat sahabat-sahabat yang bahagia, sahabat yang gembira, dan insya-Allah kementerian kita sentiasa dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.